Bismillahirrahmanirrahim. So for today, kita akan pergi ke chapter yang ketiga, which is the product specifications ataupun spesifikasi produk. Okay, so objective dalam chapter ni, student should be able to express the definition of product specification. Second, you are able to express the steps in product specification process. And also the last one, to express the steps in setting the final specification. Okay. Okay, so kita dah berada di peringkat yang kedua dan juga peringkat yang keenam untuk chapter ni. So kita nak establish the target specification and also to set the final specifications of a product. So target spec ni based on customer needs and also benchmarking. Benchmarking tu apa? Bahasa mudah dia compare ataupun kita bandingkan produk kita dengan produk lain. Okay. Bagus lah macam tu. Okay. Based final specs, kita based on selected concept, feasibility, model, testing dan juga trade-off lah. Okay. So, definisi a specification. Singular lah, single lah. Kalau satu je A specification consists of a metric and a value. So setiap specification ada metric dan ada value. So for example, untuk specification, average time to assemble is a metric. Okay, average time to assemble is a metric. Okay, while less than 75 seconds is the value of the metric. So mungkin specification dia adalah average time to assemble is less than 75 seconds. So metric dia adalah average time to assemble. Dan value of the metric adalah less than 75 seconds untuk assemble tu lah. So that is the value of the metric, okay? So product specifications in plural are simply the set of the individual specifications. So kalau awak ada banyak product spesifikasi dalam ia adalah gabungan ataupun set daripada spesifikasi individual. So dalam industrial design, the term product specifications mean the precise description of the product. So maklumat terperinci dan lengkap tentang sesuatu produk. Okay, that's the definition. So when are specifications established? Okay, product specifications was established in the early stage of the development process. So tadi kita nampak target specification dalam stage yang kedua. So for some product, this approach works well, but for technology intensive products, the product specification are established at least twice. So mungkin ada mula-mula kita letak product spec pada peringkat awal dan kita improve the spec dalam final. Okay. So firstly, target specification and then final specification. So ada dua peringkat lah. Okay. Okay, the product specs process. Satu, kita set target specifications based on customer needs and benchmarks. Macam mana kita set target specification? Kita boleh lakukan customer needs dan benchmarks tadi. Okay. And then develop metrics for each need. And then kita set ideal and acceptable values. So kita nampak tadi ada benchmark, kita compare. So refine specifications. Setelah kita set target tu, kita refine specifications based on selected concept and feasibility testing, and then on the technical modeling dan juga trade-off terhadap specification yang kita bagilah. Okay, and then kita reflect on the results and the process, so critical for ongoing improvement. But bila awak nak buat ataupun awak nak improve design awak, sangat penting untuk awak be critical. Sebab reflection ni sangat penting. Bila awak ada satu design yang pertama, awak nak pergi kepada design yang kedua, which is the second iteration punya design, sangat penting untuk awak reflect, melakukan sesi reflection terhadap design iteration yang pertama lah, untuk memastikan ongoing improvement tu berlaku. Okay. Okay, so contoh produk specifications macam ni, mountain bike suspension fork. Ini gambar lah.
Yang produk saya pilih ni Apple iPhone, iPhone 12 eh. Yang baru je lagi. Okay. Produk specification Apa yang spek? kat sini boleh nampak dia punya ni. Body dia dia punya berat dia 189 gram. Lepas tu dia punya apa tu? Screen dia dia gunakan Gorilla Glass. Yang saya tahu saya Gorilla ni yang tahan lah dekat dekat apa? Dekat dalam market phone ni. Lepas Okay. tu phone ni juga dia ada water resistant dengan dust resistant. Up Okay. to 6 minit hingga 30 minit. Kalau dia Lepas tulis tu yang dia tu punya kan dia screen mana dia guna kalau dia tulis yang water resistant tu yang yang mana metric yang mana value dia? Water resistant. Metric water resistant, okay. Value dia 6 hingga 6 meter for 30 minit. Ni. Nampak tak? Lepas tu dia punya So kalau phone memang kita nampak eh product specification dia very details eh, sangat bagus kan. So paling mudah yang kita nak tengok comparison, so kalau kat Apple punya website dia dah ada benchmarking lah, boleh awak compare kan. Cuma dia tak boleh compare dengan phone model lain lah, betul tak? Tapi ada je website lain yang boleh compare kan. So betapa mudahnya untuk awak buat benchmarking. Itu dari sudut phone lah. Kalau phone memang tak mencabarlah pada saya sebab awak boleh dapat banyak maklumat eh. Gadget ni memang senang lah. Buka website, pilih semua model tu boleh compare eh. So this is one salah satu cara eh untuk kita tunjukkan comparison. So since dia baru launch, kita tengok iPhone 12 Pro, 12 dengan 12 mini eh. Dia punya specification eh. Okay. So kalau kita tengok a quick look ni adalah dia punya screen punya size kan. So screen punya size, the first yang first lah, Super Retina XDR display semua tu. Apa dia punya metric, apa dia punya value? Untuk display dia. Metric dia dalam specification dia, dia akan nyatakan apa? Apa metric dia? Boleh try. Try je lah daripada touch gambar screen. Touch screen. Boleh juga. Kamera saya. Bukan-bukan. Yang first yang. Okay. Bila kita tengok yang 6.1, 6.1, 5.4 tu kan. Sebab dia akan tulis dia punya metric dia adalah Super Retina XDR display. So value dia adalah 6.1 inch lah. Eh, so dia punya size screen eh macam kat bawah tu. So specification dia adalah optical zoom berapa dia punya ni. So 4 times, 2 times eh. Okay, tu adalah value dia lah. Macam ni ha. Contoh yang bateri tu long lasting video playback for 17 hours untuk 12 Pro, 15 hours untuk 12 mini. So 17 jam dan 15 jam tu adalah value eh. So ini adalah antara specification lah. Okay, macam ini pula adalah storage eh ataupun capacity. So storage dia, so minimum capacity untuk iPhone 12 Pro adalah 128GB and the rest adalah 64GB. Okay. Yang bawah ni adalah yang lagi lah. Awak tengok eh semua dia punya betapa detailsnya dia punya specification eh. Okay. Ini kalau phone memang senang awak nampak dia very details lah. Okay. Okay. Kita continue untuk tengok. Okay. Set target specifications. Okay. So faham tak tadi specifications untuk produk awak? Faham tak? So nanti bila awak buat PTA, awak kena ada product specification juga. So awak kena faham. Awak faham tak apa maksud product specification? Okay, product specification kalau dalam PTA awak boleh jadi kadang-kadang awak buat structure yang boleh tahan load 10 kg. So awak boleh kata the structure is a durable structure with a maximum load of 10 kg. Eh, so dia boleh jadi awak punya specification lah, salah satu contoh eh.
Okay, so target specifications are the goals of the development team describing a product that the team believe would succeed in the marketplace. Yeah. Okay, so bila kita letak target specification, dia adalah daripada perbincangan ya, satu awak punya team development ya. So team development ni boleh jadi team industrial design, semua orang yang membangunkan konsep produk tu eh. So dia akan letakkan goals untuk specification tertentu lah. Contoh, saya percaya bila design iPhone tu sendiri mesti ada team yang bagi spec dia dulu eh. Kemudian dia akan hand over kepada team engineering. So team engineering akan letakkan kemampuan sama ada dia mampu ataupun tidak lah. Contoh, kalau macam team yang melahirkan design concept kata iPhone 13 akan pakai 7G. So kalau sampai kepada engineering, teknologi 7G tu tak ada lagi. So tak possible. So tak feasible lah untuk dibuat eh. So macam itulah. So that is how the set target specifications eh. Okay, and then steps of establishing target specification. Okay, macam mana cara awak nak establish target spec ini? Pertama, awak prepare the list of metrics using the needs metric if necessary. And then collect the competitive benchmarking information. Okay, macam tadi kalau phone, bila awak keluar phone baru, awak akan compare dengan Samsung, awak akan compare dengan Huawei. So that is how the games goes on lah. Okay, competitive benchmarking ya. Yeah. Okay, and then set ideal and marginally acceptable target values for each metric. Okay, macam values untuk display berapa inci awak nak bagi eh, tu inilah. And then reflect on the results and the process. Okay, ni contoh matrix to needs. Contoh yang sebelah ni adalah matrix, yang menegak itu adalah keperluan needs eh. Okay, kalau kita tengok yang pertama, attenuation from dropout to handlebar at 10 Hz. So keperluan dia, reduce vibrations hand, allows easy travel of slow, difficult terrain eh. So kalau awak design phone, awak akan letakkan metric, apa metric specification awak. Lepas tu apa keperluan customer situ, lepas tu awak akan mapkan lah. So mana yang berkaitan eh. Contoh wheel size tu, yang ke-13 tu, metric yang ke-13, wheel size dia map kepada fits a wide variety of bikes, wheels and tyres eh. Nombor 9 eh. So ini adalah mapping lah. Okay. Kemudian awak akan establish the metrics and the units. Kalau daripada yang ni tadi, so daripada semua list metrics tu yang melintang tu, awak akan buat dia jadi satu table. Mana needs yang mapping kepada metric tadi dan berapa dia punya ni. Kemudian awak akan letakkan units dia lah. Okay. Contoh kalau macam attenuation from dropout to handlebar at 10 Hz. So dia jadi 3 decibel. Contohnya spring preload 3 Newton. Okay. So itu ada dia punya ni lah. Value dia eh. Okay. Okay. Yang kedua, collect the competitive benchmarking information. Okay, macam kita buat tadi. Tapi kita tidak benchmarking internal saja ya. Kita tak membezakan phone iPhone, bila kita phone 12 mestilah dia akan lebih baik daripada 11 eh. So tidak ada produk yang kita nak buat untuk kita downgrade eh. Okay, so dia akan compare. Contoh kalau awak keluar kereta eh, keluar X50, awak compare dengan Mercedes C200. Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh? Kita compare Proton X50 dengan Mercedes-Benz C200. Boleh ke tak boleh? Tak boleh, sir. Jauh sangat. Kenapa tak boleh? Sebab dia punya brand. Bukan sebab dia punya brand? Spesifikasi yang sangat berbeza. Dia punya basically lain segmen eh. So setiap kereta ada segmen dia kan. Kalau X50 tu dia segmen apa? SUV. SUV kan, segmen B ya, kalau saya tak silap kan, SUV kan. So awak kena compare lah. So bila kita compare X50, dia akan compare dengan apa? Kalau Honda apa? CR-V. Bukan.
HRV. HRV. Kalau Toyota? CRS. CHR. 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 Lagi kalau Mazda? X5. Yeah, X5. Okay, so itu adalah dia punya line lah untuk buat comparison, untuk benchmarking eh. Okay, information on competing products must be gathered to support the positioning of our product. So, awak nak tengok eh, produk yang awak nak bangunkan ni boleh challenge ataupun tidak produk-produk yang dah sedia ada eh, yang dalam league yang sama eh, ataupun segmen yang sama eh. And then gathering the data can be very time consuming, but this investment of time is essential as no product development team can succeed without having this type of information. Okay, dia bila awak buat benchmarking ni lebih kurang juga macam mana awak buat literature review tu. Bila awak present produk awak, orang akan tanya apa beza produk awak dengan produk lain. Contoh bila awak buat PTA, awak buat test rig, apa beza test rig awak buat dengan test rig sebelum ni. So itu adalah cara untuk awak justify design awak eh. Okay, so ni adalah benchmarking on metrics. Okay, awak ada matrix and then awak ada jenis-jenis yang berbeza eh. Kalau awak tengok yang dekat atas tu ada STT Intrack, Money Ray 2, Rockstax Quadra, Rockstax TI 2i. Okay, so tu semua adalah model-model yang berbeza eh. Dan dia ada value untuk setiap matrix yang awak letak tadi. So awak boleh tengok eh, range dia ke mana eh. So sebab orang akan memilih untuk melihat spek-spek yang lagi tinggi dengan harga yang bersesuaian eh. Sekarang kamera dah ada 4 kan dekat ni kan. So kita tak tahu tahun 10 tahun lagi tentang ada 40 lens dekat belakang kamera kita eh. Itu pun kita tak tahu, dan kita tak tahu macam mana dia punya evolution eh. Maksudnya daripada dulu satu je kamera. Lepas tu ada kamera depan pula, kamera belakang. Lepas tu dah ada dua lens. Ada 3-4 eh. Dah macam-macam eh. Sampai 5-6 lens eh. So sampai berapa banyak. So we will see the game eh. The game changing eh. Dalam design phone ni eh. Dia sangat-sangat laju lah. Okay, orang akan tengok pixel. Berapa pixel gambar. Berapa awak punya frame per second untuk video, semua tu dia tengok lah. So kita akan benchmark lah. This is salah satu contoh benchmark on metrics eh. Okay, yang ni pula dia benchmark on customer needs. Okay, ini lebih kepada design suspension lah eh. Okay, kalau kita tengok yang pertama, the suspension reduce vibration to the hands. So saya percaya 1, 2, 3, 4, 5 ni mungkin scoring dia lah eh. So dia rasa Money Ray 2 adalah suspension yang paling bagus lah untuk reduce vibration to the hands. Okay, kalau kita tengok yang tu, suspension is lightweight, nombor 7 tu, the needs eh. So kita boleh tengok, kita boleh bagi rating yang mana yang paling ringan eh. Okay, dan kita tak boleh simply bagi saja. So kita boleh buat yang ni, kalau kita tengok, kita boleh refer balik kepada ni. Kalau kita tahu berapa dia punya berat, all the suspensions, so kita boleh respond kepada sini. So yang paling ringan akan dapat skor yang paling tinggi lah. Eh, macam tu eh. Okay, this is the benchmark on customer needs. Okay, step yang ketiga, kita set ideal and marginally acceptable target values for each metric. Okay, in this step, the team synthesizes the available information in order to actually set the target value for the metrics. Okay, bukan semua metrics tu kita nak ambil eh. So kita akan tengok mana yang penting, kita akan discuss sesama team lah eh. Okay, two types and target value are useful. So ideal value and marginally acceptable value. Okay, so mungkin kita ada contoh macam screen tadi ya. So kita tahu iPhone 5.4 inci kepada 6.1 inci untuk level mini kepada 12 Pro. Okay, so bila dia nak pergi kepada mini tu, kenapa dia pilih 5.4 inci? Kenapa dia tak boleh, kenapa dia tak pilih 5.3 inci? Kenapa dia tak pilih 5 inci? Kan? So dia nak letakkan acceptable value untuk justify model mini tu adalah sesuatu yang ni lah. Kalau pada pandangan saya, mungkin dia melihat size
iPhone yang terkebelakang paling kecil mungkin 5.4 inci macam iPhone 6 ataupun iPhone 7 eh. So dia paling ni adalah 5.4 inci, so dia tak nak pergi skrin yang lagi kecil pada tu. Kenapa dia pergi macam tu? Mungkin juga bila dia buat benchmarking, tak ada dah iPhone, tak ada dah phone yang mungkin skrin dia lagi kecil daripada 5.4. So orang sekarang pun, dulu mungkin orang tak suka phone yang besar-besar eh. Tapi bila zaman dah berubah, orang banyak main game, orang banyak buat tu buat ni dengan phone. So ada orang yang go towards skrin besar eh. Okay, saya tanya awak eh, dalam orang yang buat design phone ni, apa model phone yang awak tengok dia buat satu jam lah dalam design dia berkaitan dengan skrin ni? Apa model phone yang ada skrin yang paling besar? Kak ni Samsung lah ke? Samsung apa tu? Samsung Flip 4 lah yang barunya latest tu. Yang boleh lipat tu lah. Dia ada Huawei pun ada ke? Ke Samsung saja? Samsung lah so. Motorola. Motorola pun ada yang lipat tu kan? Baru keluar. So kita tengok eh. Kadang-kadang benda macam tu dia bukanlah satu trendsetter tau. Dia tak tahu benda tu adalah trendsetter atau tidak. Kenapa saya katakan macam tu? Sebab kadang-kadang ada company yang nak nampak dia pioneer, dia first untuk introduce yang flip screen, boleh lipat kan, boleh buka besar jadi macam tu kan. Tapi dia akan tengok juga adakah benda tu dapat sambutan atau tidak, betul tak? Sebab bukan semua orang suka screen yang terlalu besar. Okay, dan mungkin ada orang yang suka screen besar macam tu, ada orang yang tak suka lah. So itu adalah salah satu percubaan lah pada saya. Dan saya tak nampak sekarang orang ramai beli skrin yang besar tu. Sebab kalau kita nampak skrin yang besar yang flip tu, kalau dia betul-betul mendapat sambutan, iklan dia akan naik lagi banyak. Tu salah satu yang saya rasa. Sebab zaman sekarang ni, bila lagi banyak awak klik, lagi banyak benda tu akan appear eh. So dia ada dia punya big data yang tahu progress awak. In fact sekarang awak percaya tak? Bila awak bercakap dengan kawan awak, tanpa awak buka phone awak pun, bila awak buka apa-apa website ataupun contoh Facebook ke Shopee ke, dia keluar apa yang awak cakap tadi. Awak perasan tak? Siapa perasan? Perasan. Awak pernah tak sembang dengan kawan awak nak beli apa-apa, lepas tu awak buka Facebook kan, dia keluar iklan tu. Dia bukan awak search, kalau search tu dah memang dia tahu awak search apa. Ni awak tengah cakap, dia punya AI tu eh. Dia punya AI tu. Faham tak? Dia punya AI tu betapa powernya sekarang. Awak tengah cakap dengan kawan awak, contoh nak beli apa, nak beli laptop baru ke, pasal awak buka awak punya Facebook, awak buka apa Shopee semua, keluar iklan laptop. Dia bahaya kan eh. So memang tak boleh apa lah. Sekarang memang semua benda trackable lah eh. Dia boleh trace apa yang kita tengah ni eh. Okay, so ideal value is the best result the team could hope for. Okay, contoh dalam kes iPhone tadi, dia letakkan 6.1 inci. Mungkin itu adalah ideal value untuk model 12 Pro. Okay, the marginally acceptable value is the value of the matrix that would just barely make the product commercially viable eh. Okay, macam saya cerita tadi lah, size screen tu eh. Okay, so assign marginal and ideal values. Okay, kalau kita tengok kat situ, dia letak contoh attenuation from dropout to handlebar at 10 Hz. So dia punya decibel, marginal value dia larger than 10 decibel, and ideal value dia larger than 15. So dia boleh accept kalau attenuation tu larger than 10, tapi kalau boleh dia nak larger than 15 lah. Okay, so total mass nombor 9 tu berat dia marginal value dia boleh accept that suspension to be less than 1.4 kg, tapi dia target untuk lightweight
dia mesti rendah lagi, so less than 1.1 kg, eh, for example, eh. So yang ni macam kita buat assign marginal and ideal values. So this is very good, eh. Contoh kalau macam saya buat PTA dengan student saya, saya bagi dia box dimension untuk design ni, berapa dia punya ni. Okay, contoh kita nak buat yang kecil, tapi kita boleh accept paling besar, besar sampai macam ni. So paling besar yang kita boleh accept tu adalah marginal value, tapi the ideal value yang kita target adalah yang paling kecil yang kita nak. Okay, so this is also good. Okay, yang keempat, kita reflect on the results and the process. So reflection after each iteration helps to ensure that the results are consistent with the goals of the project. So reflection, eh, again, reflection ni ada banyak cara. Kita buat discussion, kita buat critique session. Sebab tu saya selalu minta awak bercakap dalam kelas, eh. Sebab kalau awak nak jadi orang yang critical, eh, awak kena sentiasa bercakap lah. Maksudnya bagi idea, bagi komen awak, critics, eh. Awak kena reflect, eh. Sebab zaman sekarang saya tak rasa lah kalau orang yang bekerja sebagai programmer tu mungkinlah dia boleh diam, eh. Tak apa lah, sebab kerja dia tukang buat program, eh. Bila awak nak kerja sebagai designer ke, awak nak kerja sebagai engineer ke, technician ke, even awak kalau awak kerja sebagai technician pun, kalau ada masalah apa-apa, shutdown ke, machine breakdown ke, orang akan buat reflection session, eh, untuk discussion macam mana nak ni, kenapa dia berlaku. So you have to shout out you punya idea dan pandangan lah. So that's important, eh, to talk, eh. Okay, and then once the target have been set, the team can proceed to generate solution concepts, eh. So bila awak dah discuss, dah set the target, kita boleh proceed untuk fikirkan solution ataupun concept solution kita. And then the target specifications then can be used to help the team select a concept and will help the team to know when a concept is commercially viable. Okay, macam target specification yang kita tunjuk tadi lah. Okay, untuk setting the final specifications, 5 langkah untuk set spesifikasi akhir dia. First, you develop the technical models of the product atau buat prototype, and then awak akan ada cost model untuk produk tu. Refine the specifications, making trade-off where necessary. Okay, tengok balik specification yang awak letakkan, making trade-off kalau diperlukan. Okay, flow down the specification as appropriate, and then reflect kembali kepada result. So reflection ni adalah proses yang continuous, eh. Awak sentiasa reflect terhadap design dan design awak untuk sentiasa ada improvement lah. Okay, sampai bila kita nak berhenti buat reflection, sir? Oh, reflection ni tertakluk, eh. Kadang-kadang bila kita ada new product development, contoh new product development tu setahun, cycle dia setahun. Daripada bulan 1 sampai bulan 12 awak dah berapa, 6-7 kali reflection. So dalam planning kilang, bulan 11, hujung bulan 11 mesti hand over kepada production. So dekat situlah, maksudnya awak dah tahu, eh, dalam planning our last reflection maybe awal November, then kita akan hand over kepada kilang contoh pertengahan Disember, then that's it lah. Okay, lepas tu tak boleh buat ke reflection? Lepas kita dah hand over kepada production tu, kita tak boleh buat ke reflection? Boleh. Okay, kalau kita buat selepas kita dah produce tu, apa dia akan jadi? Apa dia akan membantu kepada pembangunan produk tu? Apa yang biasanya jadi? Maksudnya kita dah siap dah design produk tu, kita bagi pada production pun dah buat, lepas tu kita dah jual. Lepas tu kita buat pula reflection selepas contoh 6 bulan. So apa akan jadi pada pembangunan produk tu? Dia akan keluar model apa pula? Model baru je. Ha, model baru tu totally baru ke apa? Dia upgrade. So dah faham dah, bagus, eh. So dia akan upgrade, dia akan buat extension model, dia akan buat kalau kereta dia panggil apa? Facelift, kan? So benda-benda macam tu lah. Contoh keluar iPhone 10, dia keluar XR, XS. 12 Pro ni, tentang dia keluar pula 12 Pro S ke, 12 Pro R ke lepas ni. So semua tu ada dalam, dia ada reflection dia selepas tu, eh. Okay.
So step one, develop technical models of the product. A technical model of the product is a tool for predicting the values of the metrics for a particular set of design decision. Okay, the input of these models are independent design variables such as oil viscosity, orifice diameter and the geometry. Okay, so awak dah ada produk awak, dah ada prototype, awak boleh tengok geometri dia, size dia. The output of the model are the values of the metrics such as stiffness and fatigue life. Okay, and then cost model of the product. Tujuan step ni adalah untuk produce product pada cost yang kita target. Target cost tu adalah manufacturing cost set by the company. Okay, contohnya kadang-kadang mungkin dia akan bagi untuk buat iPhone ni total cost dia maksimum satu unit ni adalah RM1,000. Contoh iPhone harga dia RM4,000 tapi maksimum cost adalah RM1,000 manufacturing cost. So kita kena buatlah iPhone yang berharga cost manufacturing dia adalah RM1,000. Memang macam ni So kalau phone masa saya kerja dulu, cost sebiji phone tu RM17 je. Manufacturing cost untuk sebiji phone tu RM17. Dia jual di pasaran RM140. Tu normal lah. Kalau awak masuk kerja awak dalam R&D awak akan tahu iPhone tu pun kita tahu mungkin cost dia RM500 je. Cost manufacturing dia. Tapi dia jual RM4,000. Okay. So cost model can be done by drafting a bill of materials and estimating a purchase piece of fabrication cost for each part. Okay. Step ketiga, kita refine the specifications, making trade-off when necessary. Okay, finalizing specifications can be accomplished by combining the cost implication results and the use of the technical model. So kita comparekan, kita combinekan cost implication tadi dan juga dengan technical model, whether feasible atau tidak benda yang kita nak buat. Kita nak ada technical spec macam ni tapi cost dia juga kita nak maintain macam ni. Okay. So biasa biasa dalam presentation PTA, pelajar-pelajar diploma selalu kata kita, saya nak buat ni yang low cost, low cost, low cost, low cost. Mesti low cost. Low cost tapi macam mana awak compare kan? Kenapa awak kena pergi kepada low cost? Okay. Kadang-kadang dia tak faham juga. Sebab ada projek dia tidak pun perlukan low cost. Contoh projek yang buat test rig, supervisor awak bagi RM500. Tak apalah, pakailah that RM500 untuk capai technical spec macam tu. Sebab bila test rig awak ada technical spec yang tinggi, tapi awak tak boleh rendahkan technical spec tu sebab awak nak pergi low cost. Sebab awak kena capai that technical spec. Okay, ada tempat kita perlu low cost, ada tempat tak perlu juga low cost. Okay, one important tool for supporting this decision making process is the competitive map. This map is used to position the new product relative to the competition. Kita nak tengok barang yang kita offer ni dengan specification macam ni, dengan harga jual macam ni, boleh jual ke tidak? Boleh compete ke tidak dalam market? Okay. So step yang keempat, kita flow down the specifications as appropriate. So this topic focus on the specifications for a relatively simple component designed by single relatively small development team. Okay, and then specifications are used to define the development objective of each subsystem as well as for the product as a whole. Okay. Yang last kali kita reflect on the results and the process. So the final step is in the method is to reflect on the outcome and process. Some questions that can be used. Is the product a winner? How much uncertainty is there in the technical and cost model? Okay. Bila kita keluar phone baru, adakah phone baru ni akan jadi champion dalam line dia? Kita keluar kereta baru ni, adakah dia akan jadi champion? So berapa banyak ketidakpastian dalam technical dan cost model? So macam mana Proton target bila dia keluar X50, adakah dia menjadi champion untuk SUV? So sekarang dia dah champion untuk dominant SUV, contoh segmen B. Macam X70 dia top sekali SUV yang segmen CRV semua tu. So dia ada target dia. So benda-benda macam tu yang membantu maksudnya dia punya study, dia punya reflection,
proses yang dia ambil untuk menanam minat atau minat membeli ataupun kepercayaan pengguna tu daripada awal lagi kalau awak tengok berita X50 ni dah lama sekarang Honda dah keluar konsep design untuk new HR-V adakah benda tu akan jadi bualan, adakah dia akan menggunakan same marketing strategy macam mana Proton buat so itu adalah benda-benda dia lah. Okay, and then the last kali awak akan dapat you punya set of the final specifications lah, macam ni lah. Okay, bila awak dah dapat set of final specification, boleh proceed lah untuk the final publication dan juga jualan lah. Okay, so that's all for today untuk kelas hari ni.